factory, factory, I like to. Hello everyone, ma'am. Aku ingat si pallarbond lag pani ko ado kan do pallarbond gi cabagan cabagan da hasil kau itu si ma'am. Hello, hello, hello. Bengali na hello na. Hey, kita na. Bengali na hello ba? Yeah, help me. Kaya yung mga hindi niya dudie. Bengali na hello. Bengali na hello. Yeah, how many hydro? Asida Karino ta oha Bengalina. Asida Urise. Asida Hadi factory ni duni dani and ne Bengalina hai oba. Hazana hazana. Hazana ang oba tumi tumi. Ta factory. Kari factory. Ni factory. Ta factory. Ohane kita kore. Chapati. Chapati kita. Chapati uru uru kore ayo ne. Chapati uru uru kore. Okay, hota. Sapena jara hai. Nanga nanga nanga. Nanga nanga bengoli na haro. Sapena jata hai. Talli bo samaj hai de. Ekhane sapena. Koi maning de halai se kai gin. Behind the scene nai do kun ra backside the factory. Kai no tum factory factory ai lai do. Ra factory ai kitna kori. Ekhane dikhi packaging hoke jata hai. Ekhane. Ekhane dikhi. Gari, saya jaybo. Ikan apa kecing hoy? Ikan apa kecing hoy? Kecing hoy. Jam hari ini masih bagan macam ada. Jago cara, jago. Bengkuli saya insya Allah cara. Bang. Cuma sih lah. Nampak ni apa sih lah? Tali pun ada rumah purak tebo koy. Ale, cuma cuma na mem hori tu ada. Cuma hospital leh ramai nungda, canggah. Ada ini, thola ga, korian factory memang tu mau. Yang ni. Mana kan tak kira. Iam lagi. Lambi kuda, lambi asidam lagi deh, asidam lagi deh, asidam lagi deh. Asidam na limpa. Sandai ni kau lagi tu na. Sini tu limpa apa canggah itu? Sini tu terang tu je. Ah. Jadi canggah ni. Asyik aku cakap mana makan. Asyik kamu kan ngam sih mahu terhambat. Kamu mesti kamu kata. Hambat lah. Hambat lah. Bukan terus. Eh, tuan anda tan lah, mana budu? Ada mandi mana ini terhambat? Mandi itu nak kau tanya terlebih dah. Mandi. Cakap mana makan jangan ini. Cuma nak cuba tengah ngang. Tadi cuci tengah ini. Nang way. Wang, way itu na. Oh, tule tule. Tadi dekat tu ino. Lu. Last kali ni kan. Kau nak asyik. Yang silap itu. Lino yang mesti kan dulu. Lino lagi teruk. Kata lembi. Kau ini apa sih bu? Kita lagi sedih. Kita lagi sedih. Papa makin ramai. Ini pernah siapa sang? Sang dok dia pernah. Jam canggung sih kau sih. Sama lah kita. Hei, urut itu sih urut mah. Ah, nanti terangkan. Ayo, gunung gunung gunung. Terangkan. Aku yang cuci mana hei? Ayang canggung malah sih. Masa yang nampak aku juga. Hei, cing. Aiyah, sabang nggak marah? Hmm. Macam jual apa kerja? Ah, tu saya tidak marah, enggak marah. Hei. Oh. Cakap apa ni? Cakap apa? Tadi ni jangan nak kena udah, bo. Siapa yang cung ye? Mereka yang cung. Cuma nana tu. Sida lagi. Ye, agak masai factory itu ke cung ni? Aduh ga. Si lain ada factory mana? Tapi bapa nama. Hmm. Kau mana kau ye? Kang dia. Kau tu kau dia. Kau ini semanggi bapa biru. Kau ini apa nanti? Manggi mana deh? Manggi mana tu? Jam jam lalu ya, lama lagi. Cuma nana tu ni je. Cing betah tu ni buat lagi sih. Wah he, cing betah sama. Sama na. Si sama na dia kalau lulu betah sih lah. Hah? Lulu betah sih lah. Macam juga yang macam juga ni. Red color. Hadi. Sugar. Muka terapa. Muka.
Manasana do lumber. I want to know what it was. And I lap on my child and she says, I never thought. I've seen it over the side of my labor. Okay, how's it? I see you can say. Some sing what I never. There's some not Udre, Ramka the river. A door? A son side, then, eh? I never the Suleva. Sing not about the near. Don't the mugging, I see. I'm not a dog. I'm not going to get a little bit of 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 Why? Yeah. Come there, come there. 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 Come Ma'am, sing the top of the man, lady, and the man to go put under. Sing my card, I do number name of William. I take the one of a card in it. Sahina, can you get a shabby name? Dolu, Dolu Rampuri, like shabby. Assistant, pallarbond bagan. Shimandi, Jaiba. A sick man, the Kaimandi. Shimandi. Bazaar. Bazaar ka kya juli na bazaar. Bazaar. Dadi puna mag juli. Saara gila ura da puna mag. Kakhoi pala. Kakhoi pala. Kakhoi pala. Ano chido. Ay chama da nyan kali. Kaya nang kupo siya. Kaya nang kupo siya. Khetri mamang. Khetri mamang ato siya. Na nati. Khetri siya kaya chun. Kaya chun ka yun siya. Si mamang Pong mata masih lagi dari ya tu. Sip mandi jauh leh. Lap kedai kita nak leh. Sip mandi kita cakap lagi na bazar. Anu ani. Jadi aku tu aduh bazar cakap handro bo. Bazar cakap lagi aku handro ni. Bazar cakap ni sendiri. Ini wari. Puru, nama wari wari kerino. Ma, ini ni nungsa arum. Oi, ngapai cuma nama yang ngapai? Aku kata main nanti dia main. Aku ngapai cuma nak hentai. Aku kata main nanti dia main. Ini lah kerana kena ini buat nanti dia. Oi, jaga no, asli cakap si. Asal nasi mandi. Asal tadi nung cahani. Asal lagi nak hujung jatuh ba. Cuma nama yang aku itu di pasar pasar bajing nanti. Asal lagi cakap lagi asal lagi cakap si. Mandi jangan makan sikit halaga si jangan luar itu. Baca aja luar itu. Baca hari gua ini. Nung cah sayang. Dia orang. Kau mandi jauh le. Mandi. Mana sih tu lagi? Cang bayar dulu. Ya ni ayam tengah ini tu orang tengah orang kau ya. Ima. Aku ini factory dek kau jalur dulu ye. Sisi mandi. Kau mandi jauh le sih tu na. Kau tu no. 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 Let's go. Okay. Thank you. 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 Thank you.
그랑의 시도래. 그쵸. 까이래. 시행바로. 크리스게. 멍짜이바 잘생기게. 시행바로. 그다음에. Hello, mandir sih natra. Nada sana sih sumpah mandir lagi, bro. Sumpah mandir. Lagi yang kau jam cap dia. Cao ini apa macam siapa? Oh, kena sih mandir sih lat hari cao nene kau kalah ke? Hatta aku tinggi tahu berapa? Bambam boleh, bumbu nuri kita kau orang ni natra? Bambam boleh. Bambam boleh. Bum bum boleh lagi ni. Kau ingat saya tinggal kau rumah tu, tinggal kau rumah tu kan zaman mana kau hek lagi, bukan sinju tu, kau jadi sinju. Kau baca ni, hebat kau kita zaman mana dia kau kan? Zaman mana kau hek le? Asyik kau kau dah ini. Nungsa sih kau sah. Nungsa sih deh. Kau kan factory mana nungsa canggung ni, bapa. Factory mana nungsa, ambuk juga je. Kau main tau gitu je, si. Makan lagi dia macam sorry, tapi mana nungsa mesti jangan canggung ya ni, entah. Ah, kita lah, mak, kita jalan mana lah. Jalan. Jauh lagi. Hello. Saya kau ingin ni. Hello. Yeah. Wah. Si zaman nak, eh betul, eh si kau main tau ni, canggung dengan aku itu. Is it? Hello? Can you hear me? Huh? Yeah. That's it. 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 What's the factory? Hiding. Can you hear me? Please. Again? What's your name? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Let's go. Asyik nak tapi tanya, ah, lah nak cakap lagi nih, lambi cai tanya, ramna, am hau ya, baru gadi pasana, baru gadi, cang cak tu lah, piye ramna, cak tu ngam meroy dabo. Ah, apa nak pasir, oh ini zaman lah, oh nak pasir dia zaman pasir, lah nak hau ya, pasana kung natah dia nih, tu kalau cakap lagi ramna kung natah lagi nih, pasir ya mana hau tu, zaman pasir sih kau ino, ilah le, sih, sih kau factory. Selain tengah ni, selain dia. Kau ini kumca. Hai kita kamu. Siapa sedaya muka tu ni, bapak. Handur ni bapak sekejum handur ni sedaya. Siapa nak tengok dia? Hai si dia. Apa yang sedaya? Canggah. Hai si dia, nunggu tak kira. Alah, alah, alah. Alah, cuma. Yang mengajar ni kamera canggah. Canggah ya, tu pun ni mungkin ania. Ikan cina kat ubur tu maning daging ni. Maning daging ubur, maning daging sini. Side, pas lah pada ubur. Okay, so you can see the car, but you can see the door. What's that? I'm going to show you. Okay. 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 Kau, kau masih dah mizin dengan saya jangan. Siapa kau? Hmm?
보도 올까 같이 그 이거 할지 그노 또 먹고 백점 먹는 정물이 아마 먹는기 그노도 잠만하기 만남도 그배안 또 먹는다 까봐 먹는다 까봐 디 비드레 쿠파자 많이 거 먹는다 야 이거 뭘 다니 먹는다야 에시발이 아이나 Manung da kau ke ayah na cengja apa ni apa tu manung da kau apa pidre? Ayah ayah tulis ya? Hah? Kau tulis apa? Ayah mung mang kau mung cat lagi, hari matang cat takkan tadi manung tu. Ayah tulis ya? Manung ke hari ni? Ayah. Solo solo. Kau ni nak solo solo ada apa sih? Ni sih boleh buaya ni apa? Dia mana hari ni? Mana sih berjalan sejauh ini? Tidak. Pasukan ayah. Nampak begini. Sih sih ayah tu tu ni. Aya kau ini mui, mui saya sedih am nungging apa? Si mengada. Ani juga. Ani juga si mengada. Kalau perlu. Nya hati ke, deh hal lagi. Nya aku ni bazar jual. Di mui ngasih bazar ni mita ya bapa. Bazar jual kita bapa tu nungsa sama. Bagi cepeng am je. Aduh. Lo hasil kau yum jual ni. Matam suting jual lepung kena tar ya. Pung ama makai tar. Itu nacak selam ya. Jadi mui am video sesuai jual sih lagi. Bye-bye.